Hai semua, Assalamualaikum. Kembali lagi channel Dari. Ni, tolong ulurkan sekejap. Okay, untuk matikan rangka dinding ni, semua kita kena pakai ribat. Kita tak boleh pakai self drill screw yang petak tu. Sebab kalau kita pakai screw tu, nanti dia akan timbul lah kepala dia kat sini. So bila kita nak buat cement board tu, cement board tak boleh rapat. So kalau dengan angin macam ni, memang tempias lah. Kita tengok dekat atas. Ni kategori hujan yang angin dia kuat ni. So dia punya tempias dia sampai separuh lantai. So nanti kalau kita dah pasang dinding kat tepi ni, InsyaAllah dia punya tempias tu dah tak masuk ke dalam rumah lah. Ni sebab dinding ni terbuka, tu yang tempias tu. Kalau ikutkan yang tengah ni tak ada air, mana lubang selisih atap tu dia tak, air tak masuk lah. Sebab kalau air berjaya masuk juga daripada situ, mana mesti akan ada garisan air kat sini.
So petang ni kita sempat buat dinding bilik ni. Ni nanti dia punya laluan. Ini laluan bilik dia, laluan koridor dia. Ini nanti tangga. So dengan dinding yang ni dan dinding yang ni. Ni tadi staging tadi kita turunkan. Sebab nanti bila dah buat partition dinding semua, staging ni sangkut ke atas, nanti tak boleh bawa keluar. Ni satu kelebihan measuring tape yang ada laser ni, dia punya bacaan yang kita dapat lebih tepat lah. Satu bacaan dia tepat, satu lagi kita tak perlu kerja dua orang untuk seorang tolong pegang. Satu yang aku suka dengan measuring tape ni, sebab kita boleh gunakan laser dengan dia punya tape dia dalam masa yang sama. Satu device je kita pakai. Kalau kita beli yang laser measure yang macam boss ke apa ke, yang 4 segi tu, nanti masa kita nak potong besi ke, nak potong kayu ke, kita tetap perlukan satu lagi measuring tape yang manual macam ni. So kalau yang ni dia ada laser, lepas tu dia ada tape. So bila dah kemas sikit ni, baru lah nampak bentuk. Depan ni tak siap lagi ni, depan ni ada balcony ni. Ni koridor laluan utama tingkat atas.
Dia punya dalam dia pegang macam ni bang. Frame pintu ni.